Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita memanjatkan puji kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahkan kepada kita semua berupa nikmat kesehatan. Salawat serta salam kita curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabat, tabi'ut tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Pelajar Iqra dan pembaca Al-Quran pemula yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bahwa bimbingan tajwid ini adalah untuk Anda pemula yang belum pernah mempelajari ilmu tajwid agar kelak Anda menjadi orang yang faham tajwid. Dan ini kali adalah pembelajaran yang ke-22 masih membahas tentang mad tabi'i. Dan ini kali kita akan membahas ya sebagai mad tabi'i, di mana apabila terdapat di hadapannya hamzah wasal yang diikuti dengan sabdu atau sakinah, maka mad tabi'i digugurkan. Dan seperti biasanya kita akan mencari ayat-ayat yang berhubung kait dengan ya sebagai mad tabi'i namun digugurkan. Kita akan merujuk kepada Al-Quran Rasmani. Untuk itu, sila terlebih dahulu sediakan Al-Quran Resam Usmani dan buku catatan untuk mencatat hal-hal yang perlu kita catat. Sekarang kita buka Al-Quran Resam Usmani, surah Al-Baqarah ayat 17, muka surah yang keempat, baris yang ke-1 dari atas atau baris yang ke-15 dari bawah. Di sana ada ayat Al-Ladzis. Alladzi, za berbaris satu di bawah di hadapan ada ya adalah mad tabi'i. Memandangkan selepas mad tabi'i di hadapannya terdapat hamzah wasal dan huruf sin yang sakinah, maka mad tabi'i digugurkan. Ayat selengkapnya adalah masaluhum kamasalil ladzis tauqada naro. Masaluhum kamasalil ladzis tauqada naro. Memasuki contoh ayat yang kedua, sila tengok surah Al-Imran ayat 17, muka surah 68, baris yang ke-7 dari atas atau baris yang ke-9 dari bawah. Di sana ada ayat wasayajzillah. Za berbaris bawah satu di hadapan adaya adalah hukum mad tabi'i. Memandangkan selepas za berbaris bawah di hadapan ada hamzah wasal yang diikuti dengan lam bersabdu, maka mad tabi'i digugurkan. Ayat selengkapnya adalah wasayajzillahu syakirin. Wasayajzillahu syakirin. Memasuki contoh ayat yang ketiga, sila tengok surah At-Taubah ayat 24, muka surah 190, baris yang ke-10 dari atas atau baris yang ke-6 dari bawah. Di sana ada ayat la yahdil qaum. Da berbaris bawah di hadapan terdapat ya. Ini adalah hukum mad tabi'i. Memandangkan di hadapan terdapat hamzah wasal dan selepasnya diikuti dengan lam sakinah, maka mad tabi'i digugurkan. Ayat selengkapnya adalah
Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Memasuki contoh ayat yang keempat, sila tengok surah Yunus ayat 13, muka surah 209, baris yang ke-14 dari atas atau baris yang kedua dari bawah. Di sana ada ayat Najzil Qom. Zai berbaris bawah, di hadapan adaya adalah mad tabi'i. Memandangkan di hadapannya terdapat hamzah wasal yang diikuti dengan lam sakinah, maka mad tabi'i digugurkan. Ayatnya adalah kadzalika najzil qaumal mujrimin. Kadzalika najzil qaumal mujrimin. Memasuki contoh ayat yang kelima, sila tengok surah Yunus ayat 43, muka surah 214, baris yang ke-1 dari atas atau baris yang ke-15 dari bawah. Di sana ada ayat dal baris 1 di bawah di hadapan adaya, ini adalah hukum mad tabi'i. Memandangkan sesudahnya terdapat hamzah wasal yang diikuti oleh lam sakinah, maka mad tabi'i digugurkan. Ayatnya adalah afa anta tahdil umya walau kana. Afa anta tahdil umya walau kana. Memasuki contoh ayat yang ke-6, sila tengok surah An-Nahl ayat 64, muka surah 273, baris yang ke-15 dari atas atau baris yang ke-1 dari bawah. Di sana ada ayat alladzih talafu. Zal baris 1 di bawah, di hadapan terdapat huruf ya. Ini adalah hukum mad tabi'i. Memandangkan sesudahnya terdapat hamzah wasal yang diikuti oleh huruf ho sakinah, maka mad tabi'i digugurkan. Ayatnya adalah alladzih talafu fihi wa hudaw wa rahmah. Alladzih talafu fihi wa hudaw wa rahmah. Memasuki contoh ayat yang ke-7, sila tengok surah An-Nahl ayat 90, muka surah 277, baris yang ke-6 dari atas atau baris yang ke-10 dari bawah. Di sana ada ayat wa ita idzil kurba. Za berbaris bawah 1 di hadapan adaya adalah hukum mad tabi'i. Memandangkan di hadapannya terdapat hamzah wasal yang diikuti oleh lam sakinah, maka hukum mad tabi'i digugurkan. Ayat selengkapnya adalah wa ita idzil kurba wa yanha. Wa ita idzil kurba wa yanha. Memasuki contoh ayat yang ke-8, sila tengok surah An-Nahl ayat 105, muka surah 279, baris yang ke-4 dari atas atau baris yang ke-12 dari bawah. Ayatnya adalah Ra baris 1 di bawah, di hadapan terdapat huruf ya. Ini adalah hukum mad tabi'i. Memandangkan di hadapannya terdapat
hamzah wasol dan huruf lam yang sakinah, maka mad tabi'i digugurkan. Ayatnya adalah innama yaftaril kadhiba. Innama yaftaril kadhiba. Memasuki contoh ayat yang ke-9, sila tengok surah Al-Kahfi ayat 29, muka surat 297, baris yang ke-6 dari atas atau baris yang ke-10 dari bawah. Di sana ada ayat yaswil wujuh. Waw berbaris bawah 1 di hadapan ada ya adalah hukum mad tabi'i. Memandangkan di hadapannya terdapat hamzah wasol yang diikuti oleh lam sakinah, maka mad tabi'i digugurkan. Ayat selengkapnya adalah bima ingkal muhli yaswil wujuh. Bima ingkal muhli yaswil wujuh. Memasuki contoh ayat yang ke-10, sila tengok surah Al-Ahzab ayat 4, muka surah 418, baris yang ke-8 dari atas atau baris yang ke-8 dari bawah. Di sana ada ayat Dal baris 1 di bawah di hadapan ada ya adalah hukum mad tabi'i. Memandangkan di hadapannya terdapat hamzah wasol yang diikuti dengan huruf sin yang bersabdu, maka mad tabi'i digugurkan. Ayat selengkapnya adalah wa huwa yahdis sabil. Wa huwa yahdis sabil. Demikianlah itu tadi pembelajaran mengenai huruf ya pada hukum mad tabi'i yang digugurkan, memandangkan di hadapannya terdapat hamzah wasol yang diikuti dengan sakinah atau sabdu. Sila kongsikan pembelajaran ini kepada rekan-rekan Anda sebagai amal jariah Anda kepada mereka, dan ikuti terus bimbingan tajwid di seri berikutnya. Sila subscribe, like, and share. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.